Lo pasan. Ini. Eh, sabar, sabar satu kali. Bambang, Mak, Bambang, Mak. Jadi ganjil ki. Iya nih. Naik kok ke situ boleh. Naik sini kau boleh. Iya di. Iya naik ke sana kau. Tadi rekam ki dulu atau rekam ki dulu. Berposisi lagi. Ya. Oke, 1, 2, 3. Berapa? Tahan dulu. Ini kenapa begitu? Gaya simbung ada, ndak ji? Gaya simbung, ndak ada ji? Ndak ada ji, gaya simbung. Oke, gaya simbung. 1, 2, 3. Oke, lompat. 1, 2, 3. Dia berkedip ki. Video aja dah.